Hello dan salam sejahtera. Kami dari kumpulan tujuh akan membentangkan slide poster kami di mana kami akan menceritakan tentang etika komunikasi digital dalam kalangan pengguna muda. Ini adalah poster kami di mana dalam poster kami mempunyai kandungan seperti pengenalan, mengapa ini berlaku, apa kesannya, langkah pencegahan, metodologi, kesimpulan dan rujukan. Jadi saya akan memberikan kepada rakan-rakan saya untuk menerangkan setiap satu isi-isi dalam poster ini. etika dalam komunikasi digital dalam pengguna muda sama kini semakin berkurang. Ia berlaku sebab peningkatan penggunaan media sosial dan platform digital dalam kehidupan harian serta menjadi medium utama untuk berinteraksi. Hal ini terjadi disebabkan oleh pengaruh dari internet. Internet adalah ruang yang terbuka dan bebas. Ini mendedahkan pengguna muda kepada gaya-gaya yang tidak beretika dan mempengaruhi cara berkomunikasi mereka. Tambahan lagi, dengan semuanya hanya berada di hujung jari. Dengan hanya beberapa klik atau sentuhan screen, message dan komen dalam talian dapat dihantar dengan pantas. Situasi ini mendorong komunikasi yang spontan dan tergesa-gesa, sekaligus menyebabkan kesopanan semakin dilupa. Ini mengakibatkan etika dalam komunikasi digital kian menghilang dalam kalangan pengguna muda. Apabila tingkah laku ini berlaku sedar berulang, ia akhirnya dianggap sebagai sesuatu yang normal. Bagi metodologi kajian ini, data dikumpulkan melalui Google Form dan seramai 20 orang responden telah terlibat. Berdasarkan dapatan kajian, pengaruh rakan sebaya merupakan faktor tertinggi iaitu 45.5% menunjukkan bahawa rakan mempunyai pengaruh yang kuat. Seterusnya, Media sosial dan trend menyumbang 27.3%, manakala kebiasaan dan normalisasi juga 27.3%. Kesimpulannya, kajian ini menunjukkan bahawa rakan sebaya, media sosial dan kebiasaan harian memainkan peranan yang penting dalam mempengaruhi responden. Selain itu, terdapat beberapa punca mengapa hal ini masih berlaku. Antaranya disebabkan oleh arus tren semasa dalam talian yang semakin berleluasa di mana remaja mudah terikut-ikut dengan apa yang popular di media sosial. Selain itu, pengaruh rakan sebaya serta pendedahan berterusan terhadap kandungan dalam talian juga memainkan peranan yang besar. Bukan itu sahaja, kurangnya pemantauan daripada ibu bapa terhadap aktiviti anak-anak di alam maya menyebabkan perkara ini menjadi satu kebiasaan. Dan akhir sekali, faktor rasa selamat dan anonimiti di alam maya menjadikan individu lebih berani untuk melakukan perkara yang tidak akan dilakukan di dunia sebenar. Sekarang, kita akan beralih kepada kesan komunikasi digital yang tidak terkawal dalam kalangan pengguna muda. Kesan yang pertama adalah keburukan akhlak dalam pengguna muda akibat penyalahgunaan media digital. Kesan yang kedua ialah komunikasi digital yang tidak terkawal akan menyebabkan berlakunya kes buli cyber yang boleh memberi kesan buruk kepada mangsa buli dari segi emosi dan kesihatan mental. Kesan yang terakhir adalah tingkah laku yang tidak beretika dapat bukan sahaja dapat mencalakan imej seseorang malah boleh menjejaskan imej sesebuah negara Antara langkah pencegahan yang kita boleh lakukan adalah ibu bapa haruslah menerapkan adab dan etika berkomunikasi yang betul sejak kecil Pengguna muda juga harus bijak dalam memilih rakan dan mereka juga haruslah menerapkan bahasa yang sopan Selain itu pihak sekolah juga perlu memainkan peranan dalam mendidik murid-murid melalui mata pelajaran pendidikan moral dan juga pendidikan Islam. Etika komunikasi digital bukanlah penghalang kebebasan bersuara, sebaliknya berfungsi sebagai sikap dan kepribadian seseorang. Penerapan berkomunikasi secara beretika yang bermula dari rumah dapat dipupuk dan diperkukuh melalui sistem pendidikan di sekolah. Hal ini demikian kerana setiap bentuk komunikasi lebih-lebih lagi dalam ruangan digital membawa impak kepada pembentukan sasiat seseorang.